everybody, my name is Oohami yang AORUS. As you can see, what? Kerusi warna hijau, baju warna hijau, peti ais warna hijau, belakang tu pun warna hijau. Everything is warna hijau. Tapi paling penting sekali, warna hijau ni adalah warna sunnah. Jadi Fabulous, Fabulous, seperti korang nampak tajuk di bawah. Tajuk di bawah, that's right, okay, that's right. Okay, hari ni kita akan unboxing dan juga giveaway kerusi gaming dari Monster Energy Drinks. Tapi yang ni kerusi gaming kan, Grafik X Gaming X Oohami. Tak ada logo Oohami Oh tak. So Grafik X Monster je. Jadi so video ni sekejap je. Video ni memang sangat sekejap je. Just nak bagi tahu nak tunjuk kursi ni, and then bagi tahu lah giveaway, dan giveaway lah. Kau tak nak menang ni kursi ni. Kalau nak menang, tengok kejap lagi, okey? Tapi sebelum tu jangan lupa korang semua bersama yang tengok ni, jangan lupa untuk smash video pasukan kurangnya 5,000 like guys. Dan jangan lupa juga untuk korang semua yang tengah tengok ni juga subscribe, okay? Siapa yang belum subscribe, dan hidupkan lonceng sebelah button subscribe supaya dapat video baru kami setiap hari. Anyways, tanpa kita masa, jomlah kita start video kita hari ini. Okay guys, so sebelum kita start kita punya giveaway, kita unboxing dulu kursi ni. Kita unboxing dekat sini je, okay? Kita tengok-tengok je, okay? Okay guys, so kau nampak sekarang ini adalah kerusi brand new Monster, okay? Like kerusi gaming lah, nampak tu dia punya like ada bantal, okay? Macam mana nak tunjuk, okay? Macam nak tunjuk so guys, just itu je lah kita ni unboxing. Okay guys, tak apa, Ami lupa. Apa ni, Ami ada cinematic video ke untuk kerusi ni, okay? Macam dia punya view lah dari tepi, beberapa cinematic video. So watch this. Style kursi tu kan. Kursi ni kalau kau nampak, dia nampak macam kecil, okay? Nampak macam kecil, tapi sebenarnya dia tak kecil. Dia memang ngam-ngam lah dengan badan ni. Dia macam bukan, nak kata bukan kecil dan besar, dia macam memang nice lah bila duduk. Kau memang duduk memang ngam. Macam kau nampak dia ada bantal kat belakang pinggang ni, dia ada bantal, and then bantal kat kepala ni. Dan paling penting yang cakap, okay? Kursi ni, kalau kau tahu, kursi ni Monster ni, okay? Kursi Monster ni, okay? Monster ni dia bagi tahu, okay? Monster dari Malaysia, diorang hantar ke rumah Hami masa itu. Dia bagi tahu kursi adalah kursi pertama, okay? Yang pertama, Hami orang pertama yang pakai dekat Malaysia ni, okay? Oh my god. Okay, so guys, just wanna say terima kasih lah, of course lah, terima kasih kepada Monster Energy Drink sebab kerana pilih Ami lah ambassador, brand partner. Thank you sangat-sangat Monster Energy Drink for this amazing merchandise. I love you Monster, Gana. Kami akan support terus setia dengan Monster Energy Drink sampai bila-bila. I love you Monster. Tak dilupakan juga, korang Fabulous Army yang tengah tengok ni, sebabkan korang Fabulous Army, terima kasih banyak sebab korang Army sampai dekat sini. So thank you Fabulous Army for the support yang dari dulu support me dari 2016 sampai 2020. So dah hampir 4 tahun lagi Army buat dalam bidang gaming ni dan juga streaming. So thank you Fabulous Army, semoga korang semua dimurahkan rezeki panjang umur, ya. So I love you Fabulous Army too. Jadi enough with the unboxing and thank you thank you lah. So today and now is giveaway time, okay? Giveaway time. Okay Fabulous Army. Okay, so sebelum kami bagi tahu apa yang giveaway untuk kita ni, korang tengok gambar ni, okay? Kami bagi tahu, okay, apa hadiah, okay? So hadiah grand prize, okay, ada 2, okay? Korang dah nampak, okay, apa ada? Kursi gaming Fabulous dari Monster Energy Drink, okay? Nampak tu?
beautiful ke, like wow. Macam tengok dulu ni, saya tahu cakap je, kalau kau nak jadi orang kedua, jadi orang ketiga, masuklah giveaway ni. Okay, so ni adalah hadiah dia, grand prize ke, apa kata, hadiah utama dia lah ke, hadiah utama dia. Seterusnya hadiah kedua adalah korang akan dapat Monster Energy Gaming Backpack. Okay, so korang bukan dapat satu ke, macam tadi grand prize dia dapat 2 kursi tau, tapi yang backpack ni ke, backpack ni ada 20 orang. 20 orang lah. Okay, so sekarang dah dari 2 kursi 22 orang. Wow, takkanlah korang tak menang kan. Seterusnya okay, ada yang ketiga, iaitu hadiah terakhir, iaitu korang akan dapat Monster Energy Gaming Headphone. Okay, so yang tempat ketiganya ada 50 orang ke, ada 50 orang. Dia 22 72 orang guys, 72 pemenang untuk giveaway kali ni. I'm tak tahu nak cakap apa, like kalau korang tak masuk, I'm tak tahu lah, memang rugi lah. 72 orang, masa ramai belum menang. Okay first, it's time to macam mana Abang Ami nak menang Crucial tiket. Kau banyak borak, kau bagi tahu je lah macam nak menang. Jadi first, dia punya syarat dia memang sangat senang gila first, senang gila. Cuma susahnya kau kena keluar. Sebab apa kena keluar? Dengarlah ni. Okay, so syarat-syarat pertama ke, syarat-syarat pertama korang nak menang, korang kena beli 2 item monster kedai yang berdekatan dari rumah korang lah. Contoh tak kisah daripada dekat Speedmart ke, dekat Spectrum Pump ke, dekat kedai mamak ke, tak kisahlah. Selagi kau nampak item monster tu dekat mana-mana kan, korang beli 2. Korang kena beli 2, okay? Beli 2. Okay, mesti korang tanya, Abang Mi, kena beli warna satu putih ke dengan satu hitam ke? Kena macam tu, kena beli macam tu ke baru diterima? Tak, kalau korang nak beli 2 putih pun boleh, nak beli 2 hitam pun boleh, selagi dia 2 item monster dia terima. Okay, so korang beli 2 monster. Sejuk lah, penat aku pegang. Okay, lepas tu contohlah kau beli dekat kedai kan, korang dah beli 2 air, satu putih satu hitam kan, tak apa, 2 hitam 2 putih, tak kisah, janji 2 kan, macam cakap ada 2. Yang paling penting kan, yang paling penting lepas korang dah beli, receipt. Okay, receipt. Nampak Ami pun boleh nampak ni dari Smimat. Okay, Ami beli. Beli nak bagi contoh ni, bagi contoh dia macam mana korang nak buat ni giveaway ni. Okay, so lepas korang dah beli team monster tu 2 tu, korang jangan buang receipt ni, jangan buang. Korang simpan, korang bawa balik rumah. Okay, bawa balik rumah. Okay, bawa balik rumah. Okay, so itu adalah syarat-syarat pertama. Okay, kita move on syarat-syarat kedua. Okay, syarat-syarat kedua adalah di mana korang jadi yang korang beli tu, okay, receipt korang beli tu, okay, apa korang buat? Syarat kedua adalah korang kena ambil gambar receipt ni. Kenapa? Kenapa? Jangan banyak cakap, jangan banyak tanya, ambil je gambar. Okay, so Ami beli kat Speedmart ni, so ambil gambar. 1, 2, 3, smile. Okay, dia jadi macam ni lagi, macam ni. Macam ni receipt. Okay, itu adalah syarat kedua. Okay, korang dah ambil gambar, korang simpan dulu. Jangan buang lah gambar tu. Ni pun jangan buang, simpan dulu. Okay, mana tu tiba gambar korang hilang kat iPhone korang. Syarat ketiga pula, syarat ketiga iaitu korang kena scan QR code. Scan QR code, apa benda tu Abang Ami? Scan QR code ni bos. Ni. So tu jadi korang kena scan code ni untuk korang masuk ke website Monster Energy Drink. Untuk masuk giveaway ni lah, senang kata. Okay, so kalau korang semua yang susah nak scan QR code ni, korang boleh terus pergi website dia terus. Website dia, Ami bagi link website untuk giveaway ni dekat description dan juga komen di bawah. Korang boleh tekan lah. Tak pun korang senang. Korang je upload receipt korang, isi detail korang, and then jawab soalan. Boom, menanglah kursi semua ni. This is very simple.
Okay, so tu dia guys, cara-cara kau nak menang barang-barang giveaway dari Monster Energy Drink, iaitu terutamanya itulah grand prize kita, kerusi gaming chair ni. Tapi sebelum tu mesti Ami nak jawab soalan-soalan korang. Mesti korang tertanya kan, okay Abang Ami, kalau saya beli 3 air Monster, okay, itu berapa penyertaan? Maksudnya saya dapat 3 penyertaan ke? Abang Ami, kalau saya beli 10 air Monster, saya dapat 10 kali penyertaan ke? Tak. Bukan 10 kali dik. Bukan. Macam cakap tadi pada awal dik, sebab apa Am cakap korang kena beli 2 dik? Sebab 2 IT Monster bersamaan 1 penyertaan untuk kontes ini. So kalau korang nak dapat 2 kali masuk, 2 kali masuk, kalau korang nak masuk nama korang 2 kali masuk dalam kontes ni, korang kena beli 4 air. 4 air. So kalau 10 air tadi bersamaan 5 penyertaan lah. 5 kali 5 penyertaan. Yes. 5. Yelah. So korang jangan nak mana-mana lagi nak claim 10 kat. Nanti kau cakap, kau Abang saya dah beli 10 IT untuk abang untuk konten ni, tapi kenapa 5 je penyertaan? Patut 10 lah. Kan cakap tadi 2 IT Monster bersamaan 1 penyertaan. Okay, kalau korang tak faham, tak tahulah. Ini sebab tu aku cakap ni penting. Takut korang salah nanti. Okay guys, so masa setakat tu dah sampai sini kita punya video hari ni, okay? Giveaway dari Monster dan juga unboxing kursi Monster. Uish, Monster. Okay, so guys, Ami semua enjoy tengok video ni dan juga cakap good luck guys sekali pada semua orang yang masuk ni. All the best, okay? So good luck, okay? Dan juga guys, jangan lupa korang tu smash like video best korang-korang yang 5 dapat 5,000, Ami akan terus buat giveaway every single day. Dan juga jangan lupa korang bersama itu subscribe channel saya, subscribe dan hidupkan loceng sebelah button subscribe tu supaya dapat video baru setiap hari. Okay guys, good luck, try lah masuk giveaway ni. Bagi tahu pada korang, jiran korang, saudara korang, sepupu korang, semua-semualah, okay, masuk giveaway ni sebelum terlambat. Okay, thank you for watching again. See you in the next video. Bye bye. Assalamualaikum. Tidur aja guys. Kursi baru lah. Rugi lah tak tidur. Bye bye.